السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم نعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع وَالْإِنْتِفَاءَ والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودالة على على خير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان الحمد لله sekali lagi dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu di ruangan Warkah Duha bersiaran hanya di Manis FM Gaya Pantai Timur. Saudara ada satu riwayat sebagaimana dibawakan oleh Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Dia bercerita ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baita Fatimah falam yajid aliyan fil baiti faqala aina ibnu ammika kata sahal bin sa'ad satu ketika nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke rumah anak endanya iaitu fatimah akan tetapi nabi dapati suami fatimah iaitu ali tidak ada di rumah lantas nabi pun bertanya di mana ali mana suamimu قَالَتْ kana بَيْنِي وَبَيْنَهُ شَيْءٌ faghadabani fa kharaja falam yaqil indi Lantas Fatimah menjawab sebenarnya antara saya dengan Ali ada sedikit perselisihan dan dia marah kepada saya lalu dia pun keluar daripada rumah dan dia tidak tidur di rumah Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil insan unzur aina huwa Faja'a faqala ya Rasulullah wa fil masjid raqidun. Lantas Nabi panggil satu orang pergi cari di mana Ali berada sekarang. Maka orang ni pun pergilah mencari. Selepas dia tahu di mana kedudukan Ali, dia datang mengadu semula kepada Nabi ya Rasulullah. Huwa fil masjid raqidun. Saya dah nampak Ali dalam masjid dia sedang tidur. Fajar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wahyu mudtajun, Qad sakat ridauhu an shikhihi, wa asabahu turabun. Maka kata Zal Nabi pun pergilah ke masjid dan Nabi tengok Ali radhiyallahu anhu masih berbaring dalam keadaan kainnya jatuh daripada kepalanya sehingga tanah melekat pada kulitnya. Fajalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yamsahuhu anhu, wajakul kum abu Rabin, kum abu Rabin. Nabi lantas pergi kepada Ali, diusapnya debu dan tanah daripada kulit Serina Ali, sambil memanggil kum abu Rab, kum abu Rab, bangunlah wahai bapa Turab, bangunlah wahai bapa Turab. Bapa turab ertinya bapa kepada tanah kerana kepala Sayyidina Ali penuh dengan tanah iaitu Nabi ingin bergurau dengan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu hadis riwayat Bukhari dan Muslim Saudara apa pelajaran daripada kisah ini? Pelajarannya adalah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita bagaimana untuk menjadi seorang mertua yang baik. Saudara baginda adalah seorang bapa mertua kepada dua orang tokoh sahabat yang sangat kita hormati. Pertama Sayyidina Uthman Al-Affan bin Affan dan juga Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Sayyidina Uthman telah menikah dengan puteri Nabi yang bernama Ruqayyah tetapi perkahwinan tidak lama kerana Ruqayyah meninggal tahun 2 Hijrah dalam usia yang masih muda kira-kira 24 tahun. Lantas Sayyidina Osman ini jodoh dia dengan anak Nabi juga dia salin tika dinikahkan pula dengan Ummu Kulsum radhiyallahu anha salah seorang lagi puteri Nabi dia juga tidak lama kerana Ummu Kulsum ini meninggal pada tahun 9 Hijrah dalam usia 28 tahun itu sebab Sayyidina Osman bin Affan mendapat julukan Nurain orang yang memiliki dua cahaya kerana dia dijodohkan dengan dua orang anak Nabi maka Nabi menjadi bapa mertua kepada Uthman bin Affan dan menantu Nabi yang kedua adalah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu yang mana Ali ini dia bernikah dengan anak, -anak Nabi yang kelima iaitu Fatimah radhiyallahu anha kalau melihat kepada sejarah Ali ini orangnya sangat miskin manakala Uthman bin Affan sangat kaya justru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menjaga etika dan pemakaiannya ketika mana nak berhadapan dengan Osman bin Affan berbanding dengan orang lain sehingga kan kata Aisyah wa dakhala Usmanu fajalasta wa sawaita thiyabaka kata Aisyah ya Rasul kenapa ketika Osman masuk engkau segera duduk dan memperelokkan pakaianmu Aisyah pun perasan Nabi dia akan mencantik-cantikkan ataupun menjaga penampilannya ketika bertemu dengan Osman menantunya. Tetapi dengan Sayyidina Ali ataupun dengan orang lain penampilannya itu biasa sahaja. Sebab itu Ali radhiyallahu anhu pernah dalam satu riwayat dia malu nak bertanya soalan pada Nabi dia segan dengan Nabi. Maka kata Sayyidina Ali kuntu rajulan mazaan. Fakuntu astahi an as'ala Rasulullah limakan ibnatihi. Kata Ali saya adalah seorang lelaki yang sering mudah keluar mazi. Maka saya malu untuk bertanya hal ini kepada Rasulullah kerana isteri saya adalah anak kepada Nabi. Saya menantu dia, dia malu dengan Rasulullah. Fa amartul miqdad fa sa'alahu fa qala yaghsilu wa yatawaddaa. Maka saya minta Miqdad bin Aswad tolong tanyakan soalan kepada Nabi bagi pihak saya. Nabi pun menjawab, basuhlah dan berwuduklah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Namun sedara dalam sejarah mencatatkan bagaimana Nabi SAW sebagai seorang mertua begitu hebat sekali. Dalam riwayat yang kita bawakan pada awal mukaddimah kita tadi kita lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak mengorek-ngorek rahsia rumah tangga anaknya. Walaupun dia datang ke rumah Fatimah, dia tengok Ali tidak ada dan Fatimah mengakui dia ada sedikit perselisihan dengan suaminya, ada terjadi sesuatu krisis dan suaminya marah kepada dia. Tidaklah pula Nabi bertanya apa isunya, apa masalahnya, apa topik yang kamu gaduhkan? Tidak ada. Nabi tidak mengorek-ngorek rahsia rumah tangga anak-anaknya. Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membela anaknya secara membuta tuli. Kerana Nabi tahu menantunya sedang marah kepada putrinya ataupun isterinya itu. Dan Nabi sebagai mertua dia berusaha untuk mencairkan dan mendinginkan suasana. Dan Nabi sendiri datang berjumpa dengan Sayyidina Ali, tanya apa khabar dan Nabi memanggil Sayyidina Ali dengan panggilan yang kemudiannya menjadi satu panggilan yang kekal dipanggil kepada Ali iaitu Aba Turab. Maka saudara, pelajaran untuk kita adalah kalau kita hari ini menjadi seorang mertua, jadilah mertua yang baik. Mertua ni dalam bahasa Inggeris dipanggil parent in law, father in law, mother in law. Sebab itu ada orang dia bukannya jadi mother in law ataupun father in law tapi dia dah bertukar jadi monster in law. Itu sebab tahun 62 Allahyarham Piramli angkat isu mertua ini sehingga membuat satu filem yang begitu terkenal judulnya ibu mertuaku. Sebagai suatu gambaran bahawa isu mertua ini isu yang besar. Sebab itu di barat ada satu pokok asal pokok ni namanya devil's tongue ataupun lidah setan tetapi pokok yang sama juga telah digunakan satu nama lain mother in law tongue lidah mak mentua pokok itu dipanggil pokok lidah mak mentua asalnya nama pokok tu lidah setan wallahu alam kenapa nak dikaitkan antara lidah setan dengan lidah mak mentua tapi itu gambarannya sehingga kan pasapah di barat mengatakan Adam dan Hawa adalah orang paling gembira dan berbahagia di dunia. Adam and Eve were the happiest and the luckiest couple in the world. Apa sebab? Because neither of them had a mother-in-law. Sebab dua-dua tidak memiliki mertua, ibu mertua. Sebab itu, saudara-saudari sekalian, mari kita belajar daripada sirah. Bagaimana Nabi SAW menjaga rumah tangga anak dan menantunya supaya semuanya hidup bahagia aman damai hari ini kita boleh melihat umumnya di sekeliling kita ada sebelas karakter mertua yang boleh kita lihat pertama ada mertua yang kita gelarkan mertua busybody menyibuk suka ambil tahu, jaga tepi kain setiap saat, setiap masa menelpon kita bertanya cucu Tanya cucu makan apa Lauk apa Tidur pukul berapa Ataupun ada masa kita sebagai mak bapak marah kepada anak kita Terus dia pula Mak bapak tu atau mentua tu Beletir pula kepada kita Berikan nasihat panjang lebar Kita marah dia bela Kita marah dia bela Akhirnya anak jadi bingung Apabila ada dua peraturan yang berbeza Peraturan atuk dia iaitu mertua Dan peraturan mak bapak dia Nah ini terlalu busy body. Ada mertua yang kita istilahkan mertua mabuk kuasa. Mabuk kuasa ni dia ikut campur dalam segala hal. Dari soal menu apa yang nak dihidangkan, cara pengasuhan anak, sampailah nak mengurus suami, bahkan baju apa yang nak dipakai sesuai atau tidak, itu pun dia masuk campur. Sampaikan si isteri nak buat teh tarik pun untuk suami, mertua campur juga. apa ah, patut buat begini dan begitu, buat begini dan begitu. saudara mari kita belajar daripada sirah. Ada satu riwayat daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Anna Fatimah alaihi salam syakat ma talqa fi yadiha minar raha fa atat nabiyyu tas'aluhu khadimah falam tajidhu Satu ketika Fatimah binti Rasulullah ingin berjumpa dengan ayahandanya untuk mengadu tentang tangannya sakit kerana setiap hari dia mengisar gandum maka dia pergi ke rumah Nabi untuk uh, mengadu hal dan kalau dapat nak berusaha mohon satu orang hamba daripada ayahnya kok dapat disediakan tetapi falam tajidhu bila Fatimah pergi ke rumah Nabi, Nabi tidak ada di rumah. Nabi sudah keluar. Fazakarat zalika li Aisyah ta falamma jaa akhbarathu. Maka Fatimah pun mencerita masalah dia kepada Aisyah. Lalu Aisyah kata, "Tak apa, nanti Rasulullah balik saya akan sampaikan cerita ini." Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam balik, akhbarathu, maka Aisyah pun ceritalah kepada Nabi masalah Fatimah tadi tangannya sakit terpaksa buat kerja di rumah pembantu tidak ada Ali jarang berada di rumah faqala faja'ana wa qad akhazna madaj'ana fa dhahabtu aqumu faqala makanika maka nabi sallallahu alaihi wasallam bila dapat pengaduan ini dia terus pergi ke rumah fatimah atau rumah sayyidina ali dan dia pergi ke sana dia tengok Ali dengan Fatimah sedang duduk. Sedang duduk dalam rumah. Jadi bila Nabi sampai, kedua-dua suami isteri ni bangun sebab Rasulullah. Mereka pun bangun. Maka kata Nabi, faqala makanak. Maka kata Nabi, duduk tempat kamu, tak payah bangun, tak apa-apa, tak, apa, tak apa. Tak payah bangun kata Nabi. Fajalasa bainana hatta wajadtu barda qadamaihi ala sadri faqala. Nabi pun duduk tengah-tengah antara kami antara Ali dengan Fatimah sehingga kan kata Ali aku dapat merasakan sejuknya dua tapak kaki Nabi yang kena pada aku faqal lalu Nabi bersabda ala adullukuma ala ma huwa khairul lakuma min khadimin iza awaituma ila firashikuma au akhastuma madaji'akuma Nabi bertanya wahai Ali wahai Fatimah Maukah kamu berdua aku tunjukkan kepada kamu satu yang lebih baik daripada seorang khadam. Tadi kamu datang ke rumah nak minta ayah berikan khadam, berikan seorang pembantu, seorang bibi. Maukah kamu aku berikan satu perkara yang lebih baik daripada itu? Maka kata kedua-dua mereka, "Bala, ya kami nak ya Rasulullah, apa yang lebih baik lagi?" فكبر ثلاثا وثلاثين وسبحا ثلاثا وثلاثين واحمد ثلاثا وثلاثين فهذا خير لكما من خادم maka kata nabi bertakbirlah kamu 33 kali bertasbihlah kamu 33 kali dan bertahmidlah 33 kali itu adalah lebih baik bagi kamu daripada dapat seorang khadam ataupun seorang hamba Bayangkanlah saudara ini merupakan hadis yang mana diriwayatkan ada di dalam sahih Bukhari membayangkan kepada kita bagaimana respon seorang bapa respon seorang mertua kepada anak dan juga menantunya. Bila dia tahu putrinya anaknya datang mencari dia datang ke rumah dan kebetulan dia tak ada. Nabi sebagai seorang yang sangat baik orangnya dia sendiri terus datang ke rumah anak indahnya tanpa mengutus seorang pembantu pun untuk mewakili dia. Tidak, dia sendiri turun padang. Dan bila dia sampai, dia tengok permasalahan yang sedang berlaku, dia memenuhi pemerintahan anaknya. Tetapi dia tidak memenuhi dengan memberikan apa yang dia minta. Sebab kadang-kadang kebaikan itu lebih baik dengan tidak memenuhinya. Tetapi Nabi memberikan kepada anaknya amalan yang kalau diamalkan nescaya Allah berikan lebih baik ganjaranNya iaitu bacalah uh, Allahu Akbar 33 kali kemudian membaca uh, Subhanallah 33 kali dan baca Alhamdulillah 33 kali wan syu'bah an Khalid an Ibn Sirin arbaun wa 34 dan ada juga daripada syu'bah daripada Khalid daripada Ibn Sirin dia mengatakan tambahan tasbih sebanyak 34 kali ini juga dalam sahih Bukhari sebab itu Nabi SAW alaihi wasallam dia tidak nak menunjukkan dia ini mabuk kepada kekuasaan tetapi dia membantu mempermudahkan hidup anak dan menantunya boleh saja Nabi membenarkan seorang pembantu ataupun khadam untuk membantu rumah tangga Ali dan juga Fatimah tetapi ini tidak akan mendorong anak dan menantunya untuk berusaha lebih keras lagi. Ini Nabi tak sikap baginda sebagai seorang mertua. Yang ketiga kita melihat ada mertua yang jenis kaki gosip suka membawang, suka mengumpat. Kita terpaksa tahan berjam-jam untuk nak mendengar dia memburukkan anak dia, memburuk-burukkan menantu dia, memburuk-burukkan cucu yang dia tidak suka. Sebab itu sebagai menantu, marilah kita jangan campur tangan. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kerana orang yang bergosip denganmu akan bergosip juga tentangmu. Orang yang bercerita buruk tentang orang lain kepada kita, percayalah dia juga bercerita keburukan kita kepada orang lain. Tak perlu jadi nasi tambah, masuk kanan, keluar kiri. Itu yang ketiga. Ada mertua jenis mengeluh. Tak ada mengeluh je siang malam, pagi petang. Tidak ada hari tanpa keluhan. Sakitlah, tak ada duitlah. Bapa engkau malaslah, mak engkau malaslah menantu tu kedekut lah cucu sini degil lah cucu ini lembab ah, tidak ada satu hari pun dia membawa berita gembira tidak ada masalah tak ada masalah untuk mendengar tapi pernahkah Nabi Nabi Alaihi Wasallam bercakap begitu? tidak pernah tidak pernah itu yang keempat yang kelima ada mentua jenis mata duitan kalau menantunya itu ada duit pangkat besar ada gelaran ada pangkat cara layanan berbeza kalau balik raya dia tunggu depan pagar kereta nak sampai tunggu depan pagar tapi kalau menantu yang susah kerja biasa-biasa kolu kilir naik motor bila balik raya dia tak tunggu depan pagar dia tunggu dekat dengan dapur saja tak disambut. Apa sebab? Kerana dia membanding-bandingkan. Ini masalah. Membanding-bandingkan antara anak dengan menantu ini, menantu ini dengan anak yang ini. Oh, menantu yang ini bagus sebab dia bawa pergi holiday. Pergi bawa pergi jauh pergi sini. Ah, yang ini menantu ni kurang bagus sebab bawa holiday pergi ke Sungai Lembing saja. Ah, ini ini semua masalah. Nabi SAW... alaihi wasallam tak ajar begitu mata duitan sangat membanding-bandingkan bahkan kalau cucu kalau cucunya itu daripada cucu menantu yang dia sayang dia tatang bagai minyak yang penuh buatlah apa pun dalam rumah berlari cabut lansir dan bagai-bagai tak ada masalah apa sebab kerana itu anak kepada menantu dan anak yang paling dia sayang cuba dengan cucu daripada anak atau menantu yang dia tidak suka Budak tu pegang ni salah, pegang tu salah, pegang tombol pintu salah, pegang lansir salah. Bayangkanlah, di mana keadilan? Itu yang kelima. Yang keenam, ada mertua yang jenis pilih kasih. Kalaulah suami kita merupakan anak kesayangan dia, terpaksalah kita berkongsi kasih sayang bersama dengan mertua. Dan juga kalaulah suami kita Bukan anak kesayangan ataupun anak emas ibunya Bersiap sedialah untuk kita dimenantu tirikan juga Ini banyak berlaku Yang ketujuh ada metua jenis acuh tak acuh Bila kita mengadu masalah Dia sekadar boleh memberi respon Alah itulah adat berumah tangga Jarang sangat bertelipon, Jarang sangat berkunjung Jarang sangat bertanya khabar kalau berkunjung ke rumahnya pun layanan pun biasa-biasa saja acuh tak acuh macam tak nampak sajalah ada pula mentua jenis mulut manis depan kita dipujinya rajinnya macam-macam lah tapi di belakang kita segalanya berubah total ada juga mertua jenis profesor seba tahu. Semua perkara nak ditegur. Buat teh, campur itulah, campur ini. Anak lepas mandi, kena bedak lah, kena lotion lah, kena lap lah. Masya-Allah. Yang kita sangat dambakan adalah mertua seperti Nabi. Penuh pengertian dan inilah kurniaan yang patut disyukuri. Kalau suaminya outstation, mertua langsung menawarkan diri, datanglah ke rumah bapa mertua atau mertua, dia akan suruh kita <coughs> duduk di rumah, dia akan bantu kita. Kalau kita nak berhanimun, anak-anak pun tinggallah dengan dia, dia akan jaga. Kalau kita hamil, dialah yang bantu menyiapkan segala keperluan si kecil itu nanti. Kalau dapat mertua begini, bersyukurlah dan berdoalah kepada Allah, satu hari nanti kalau kita jadi mertua, jadilah juga seorang mertua yang baik. Sebenarnya banyak nak diterangkan, tetapi masa tidak mengizinkan. Moga-moga kisah ini memberi satu teladan yang baik kepada kita. Sekadar itu wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.